rakyat Malaysia ketika ini diselubungi dengan kesedihan atas pemergian seorang kanak-kanak lelaki berusia 7 tahun. Zubaidi Amir Kushairi Abdul Malik atau Amir dikatakan akan dikebumikan di Jasin, Melaka. Perkara tersebut dimaklumkan oleh salah seorang ahli keluarga angkat kanak-kanak itu menerusi laman Instagram pada pagi Isnin. Assalamualaikum semua, insyaAllah hari ini jenazah Amir akan dikebumikan di Jasin, Melaka. Pagi ini urusan tuntutan jenazah di Hospital Melaka akan dilaksanakan, kata wanita itu yang tidak mengulas lanjut bila jenazah akan dikebumikan, namun meminta semua pihak mendoakan urusan pengebumian dipermudahkan. Wanita itu mendakwa pihaknya pada masa ini masih belum dapat mengetahui lebih lanjut mengenai keputusan bedah siasat mangsa. Itu kita serahkan kepada pihak polis untuk menjelaskan semuanya, katanya. Dalam pada itu, beliau juga turut berharap agar semua pihak mendoakan ibunya, Nurlida Abu Hassan, agar diberikan kekuatan apabila diputuskan dikebumikan di Melaka. Doakan Umi kuat dengan keputusan di Melaka. Kami sekeluarga tiada hak dan kuasa apa-apa. Kami sekeluarga berharap pada kuasa Allah sahaja. Apa yang kami boleh buat melainkan dengan pujuk rayu kepada pihak sana, katanya, yang memaklumkan bahawa pihaknya telah berusaha untuk mendapatkan keizinan daripada waris agar jenazah dikebumikan di Selangor. Kami mungkin kalah dengan mereka tentang itu, tetapi kami menang di hati Amir dan semua, Allahu Akbar, tambahnya.